Bolehkan makan atas kubur? Kerana ada setengah tempat ada buat jamuan makan terutama pada hari raya. Capur laki puang, apa hukumnya? Jawabnya, hak mana sekubur, hak mana tanah perkuburan. Kubur hak ni, hak ada bonggok ni, ni ada batu nisan, faham? Hak tu kubur. Orang gali-gali buah mayat dalam, lepas tu kambu bonggok, faham lagi? Hak ni kubur. Lepas tu lek ni pula kubur. Nah, sebelah ni, dah tengah ni ada tak kubur? Tak ada, atas ni boleh makan. Faham? Boleh makan ni, bukan kubur. Nah, hak dah boleh duduk atas ni. Tuan-tuan kata makan, nengok lagi dah, atas kubur tak boleh. Tak boleh pijak. Hak tepi ni tak ada masalah. Lalu ngelawi boleh. Jadi ke makan, makan kat mana? Atas kubur, duduk tengok atas bonggok ni, haram. Ya, atas tanah tepi ni, tanah ni bukan kubur. Ini tanah perkuburan, bukan kubur lagi. Dah capur lelaki puan, capur lelaki puan tak nanti atas kubur. Mana-mana pun. Faham? Tak boleh lah.